aku. Memang babi lah tempat tu. 15 dari COVID-19 19. Engkau kalau dah ada sakit, kau jangan sebarkan penyakit kat live aku, musibat. Engkau batuk pun kau nak record, kau nak bagi kat sini, apa masalah engkau? Anda tahu batuk kau tu COVID, dah mampus 4,000 orang kena COVID. A few moments later. 15 dari COVID-19. Ha, dah datang dah musibat batuk ni. Confirm dia batuk punya. Sikit hari lagi mampus lah budak tu. Dari semalam hantar RM15 untuk batuk. Untuk menyebarkan penyakit. Sikit hari lusa dah, kalau dah diam je tu, dah mampus lah tu.